Hello, hai guys, selamat datang ke channel YouTube aku. Jadi untuk video kali ni aku nak jawab persoalan korang tentang POCO M3 ni, dan aku akan buat sedikit test lah untuk POCO M3 dengan apa berdasarkan soalan-soalan korang. So, soalan yang pertama adalah, sabar dulu, kita tengok intro dulu. So, let's get this video rolling. Jadi benda yang pertama yang orang tanya dekat video aku, bro, smartphone POCO M3 ni tarik line kuat ke tak? Aku boleh katakan untuk penggunaan aku biasa saja, sedangkan aku boleh pakai POCO M3 ni untuk buat hotspot untuk phone lain. So okey lah, itu adalah dalam bangunan tau. Aku duduk dalam bangunan office aku. So bagi aku okey lah untuk dia punya tarik line. Tapi aku akan bandingkan kelajuan POCO M3 ni dengan kelajuan Google Pixel, dan aku menggunakan SIM card UDU yang mana daripada Telefon. Jadi dekat sini aku tak rasakan POCO M3 ada masalah untuk nak tarik line ke apa ke, jadi slow ke. Mungkin ianya terjadi apabila korang berada di tempat-tempat pedalaman ataupun di kampung-kampung. Macam aku sekarang, aku berada di Kuching, Sarawak, dan tempat aku test adalah berada di tengah-tengah bandar. Tapi disebabkan aku tak percaya dengan markah yang aku tunjukkan tadi, jadi aku cuba untuk download Bigo. So dekat sini aku boleh tahulah dia punya maksimum penggunaan apabila kita nak download. So dia akan cuba untuk tarik line tu sekuat mungkin. Dan inilah untuk POCO M3 dan Pixel 3SL untuk indoor dan juga outdoor. Kalau tengok dekat sini, POCO M3 perform lebih better daripada Pixel 3SL, yang mana indoor boleh dapat dalam 1 minit saja, tapi Pixel memerlukan masa lebih kurang 2 minit. Dan yang kedua adalah aku akan test benda POCO M3 logo ni, dia scratch ataupun tidak. So tunggu apa lagi? Jom. Okey, jadi phone dah ada, dan kita buang dulu lah dia punya casing ni. Ya. Yeah. Cantik oh. Kita akan calakan dia. Ini pisau dia. Ha. Berbong. Okey, jom. Wow, belum apa-apa dah jalan babe. Okey. Kita tengok ni macam ni. Lepas tu kita kau nampak? Nampak ada calak kat sini. Ni calak, ni calak. Kau nampak kan? Dia ada calak kat situ, nampak? Apa calak kan? Senang je dia nak calak kan? Kau nampak tu? Tapi dekat dia punya gelas ataupun dekat dia punya plastik warna hitam ni tak ada dah calak sangat. Bukan tak ada calak sangat, memang tak ada calak lah. Cuma dekat tulisan POCO tu je yang calak, kalau korang perasan. Nampak tak dia punya calak tu? Kita test lagi, benda boleh test. Bukan efek spek pun. Efek phone je pun. Nampak? Senang tu calak. Aku buat macam ni je. Lebih ni letak. Macam tu je. Bukannya tekan sangat pun. Nampak tu? Calak teruk geng. Jadi itulah aku punya test. And then kembali ke studio bersama Akinusi. Habis tu aku siapa? Jadi korang dah tengok video tadi kan. So kita pergi pada nombor yang ketiga, iaitu, bro, berapa baki RAM yang ada? Walaupun dia bagi kau 4GB RAM, tapi baki RAM tu ada berapa? Dan bila aku tengok kat sini, baki RAM dia adalah 1.4, lebih kurang 1.4, 1.3GB macam tu lah. So dia dah pakai lebih kurang 2.6GB untuk dia punya sistem. Dan next, orang nak tengok aku tunjukkan macam mana keyboard dia fungsi ada lag ke tak. Sebab biasanya korang boleh rasa lag dekat apabila korang nak typing di POCO M3 ni.
Dan yang kelima adalah POCO M3 ni support 5GHz Wi-Fi. Yes, POCO M3 ni support 5GHz Wi-Fi dan juga 2.4GHz Wi-Fi. Dan yang keenam, ada orang tanya, bro, boleh double tap untuk wake up screen tak? So korang boleh tengok dekat sini. So kita nak tutup balik. Tapi kalau korang dah unlock phone ni, korang nak tutup balik, dah tak boleh lah. Dia boleh waktu ni saja. Waktu korang, Allah Akbar, waktu korang, waktu ni boleh dan korang tutup balik. Ya Allah. Itu dia punya kekurangan. Dia macam kurang respon sikit lah phone ni. Tapi sikit je lah dia punya kurang respon tu. Kalau dalam 100% tu korang boleh perasan dalam 5% dan dia jarang berlaku lah. Dan yang ketujuh, bro, kalau pakai dengan casing yang ada dalam kotak tu macam mana? Ini casing dia. Korang nak pasang memang susah gila. Casing dia jenis TPU. Untuk video lepas aku mention silikon, sebenarnya bukan silikon. Dia jenis TPU, plastik, termoplastik ke? Termoplastik apa entah, aku lupa. Ini dia punya casing macam ni lah. Dia punya bentuk dia, korang nampak. So untuk dia punya casing ni memang susah korang nak install ataupun korang nak masukkan dia punya casing ni, phone ni ke dalam casing ni memang susah. Dan korang nak buang pun macam agak struggle sikit lah kan. Tapi tak apa, dia bagi free, apa nak kisah kan. Dan yang ke-8, bro, phone ni ada dark mode ke tak? Yes, phone ni ada dark mode. Korang boleh tengok dekat YouTube ni. Nampak hitam-hitam tu, dia support dark mode lah tu. Okay, korang boleh tengok dekat setting juga. Dekat setting pun dark mode juga, ada hitam. So ianya support dark mode. Dan yang ke-9 adalah, bro, dekat label tu dia tulis stunning photo. Betul ke stunning photo? Sekejap aku cari betul lah, dia tunjukkan dekat plastik ni ada stunning photo. Tapi dia punya foto untuk dark mode sebenarnya dia overclaim lah stunning tu. Stunning tu macam, bro, apa benda stunning macam ni? Itu bukan definisi stunning lah bagi aku kan. Itu adalah definisi macam tu je, biasa-biasa saja dia punya night mode tu. Dan contoh dia aku akan sertakan lah. Okey, dan yang last sekali adalah, bro, phone ni dia support dual apps ataupun tidak? Yes, phone ni support dual apps. MIUI 12, tak kira phone apa, MIUI 12 support dual apps. MIUI 11 pun support dual apps. So tak kira phone-phone apa, kalau dia menggunakan MIUI 12, yes, phone tu support dual apps. Korang pakai One UI support dual apps. Korang pakai apa lagi Oppo ya Allah, Oppo Color OS, yes, support dual apps. Korang pakai Realme UI, support dual apps. So untuk Google Pixel je, kalau tak silap aku tak tahu dia support dual apps ataupun tidak, sebab dia macam tak ada di bahagian setting tu untuk dual apps. Kalau korang tahu Poco ataupun Pixel boleh buat dual apps melalui dia punya sistem, interior sistem dia, korang boleh mention di komen dekat bawah. Jadi saya kata saja untuk video aku kali ni. Dan kalau korang tertanya-tanya, bro, kenapa korang ataupun kenapa kau selalu upload video POCO M3 je, tak ada phone lain? Macam tu aku minta maaf sangat-sangat, sebab aku ada bajet untuk beli POCO M3 saja dan aku boleh buat video pasal POCO M3 sahaja, dan aku akan perbanyakkan konten pasal POCO M3 lah. Dan ini mungkin adalah last konten untuk POCO M3. Jadi kalau korang nak tengok banyak phone yang aku ulas, korang boleh support aku lah dengan subscribe channel ni dan korang view aku punya video. So maybe company-company kat luar sana akan bagi phone, dan maybe dengan income YouTube aku, dengan 3 bulan income ataupun 4 bulan income, aku boleh lah nak beli POCO S3 NFC dengan harga lebih kurang macam tu lah. So macam 4 bulan sekali boleh lah aku nak beli smartphone, satu smartphone untuk aku nak buat review. Jadi jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton dan terima kasih support aku, Akinosi TV. Assalamualaikum. See ya.